Ya, saya bagi pihak rakyat Kelantan dan sebagai seorang penganut agama Islam yang pernah dulu beragama Buddha, pernah jadi sami Buddha. Agama Buddha pun tak pernah doa untuk manusia ni musnah. Agama Buddha pun doa supaya manusia ni bersatu, buat baik. Tapi ini seorang ulama yang telah dikenali. Ulama dikenali. Nak doa supaya manusia ni berpecah. Ini bukan ajaran agama yang sebenar. Inilah yang dikatakan ulama sesat. Ulama yang paling sesat. Kalau zaman dulu, zaman Nabi dulu, manusia yang paling jahat dalam muka bumi ni perang. Tapi zaman cyber dan zaman ICT internet ni, manusia yang paling jahat dalam muka bumi ni, tuan-tuan tolong fikir sendiri lah. Kalau tuan-tuan orang yang bijak pandang tak kena nak mikir lagi kak. Something wrong lah. Syok raya dah dalam akal. Sekian, terima kasih.